Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi untuk resepi yang lagi satu. Kuitiau goreng pula. So hari ni ada mi goreng dan kuitiau goreng. Mila nak beritahu, mungkin petang ni Mila tak dapat berjumpa anda semua, sebab tu hari ni Mila kongsikan, compilekan sekali ni resepi terus dua. Okay, so petang ni jam 6, jam 5 tak payah tunggu Mila lagi, ha, sebab Mila ada hal yang tak dapat dielakkan. Jadi Mila, sebab tu Mila terus kasih resepi ni untuk anda. Okay, tadi dah mi goreng, mi goreng kampung, ni kuitiau goreng, okey. Ni dah bandar lah sebab udang dia pun dah besar sikit. Auzubikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa fawidu amri ilallah, innallaha basirum bil ibad. Memang Mila memang nak kasih sangat resepi ni pada anda semua yang follower-follower baru Mila, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Turunnya, okay. Laparlah Mila, no. Kelapa lekat. Sekarang dah pukul berapa kak? Dah laut tengah hari kan. Jangan Mila masukkan udang. Sorry. Berlaku sedikit. Udang memang dia berair, dia akan belasuk sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Memang kena goreng udang dahulu. Okey. Masuk lagi satu lah. Okey. Sekejap. Jangan dia berlari. Okey. Udang sekejap je sebenarnya. Udang masak sekejap je. Kita goreng dah udang dahulu. Bawang putih. Masuk. Tengok Mila buat ni, kuitiau goreng. Simple. Anda boleh dapat rasa dia macam rasa kat kedai. Letak cili sikit. Sikit. Ni paling penting. Ni kicap masin Kicap masin cair Kicap masin cair Sos tiram. Pami minta maklang, aku pun jago. Sos tiram, kicap cair masin dengan kicap hitam pekat. Tak apa. Sekejap. Kicap pekat Okey. Okey, Fahmi betul. Ambil sudu nak? Sudu. Oh, tak ada. Ada sudu. Tepung jagung Tepung jagung. Kacaukan dia dahulu kat sini. Okey. Nampak tak? Kicap masin cair Kicap masin cair, kalau boleh cari yang di shopping yang ada tulis yang Chinese punya. Okay. Kicap masin cair yang macam kita nak makan. Kalau kita nak makan apa tu? Apa nama tu? Kalau kita nak makan apa nama ni, telur setengah masak. Kita pakai apa? Nampak? Selepas itu kita masukkan kuitiau. Ni cili dah wangi. Bawang dah garing. Kita akan masukkan kuitiau. Masukkan. Wow. Nampak? Kuitiau goreng Emilia Tambi Husin. Kisah si tukang masak. Dah masukkan udang balik. Dah masukkan. Lupa. Kiup pati ayam. Jumpa lagi. Betul. Kiup pati ayam. Masukkan. Tengok Hancurkan. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Letak kat tepi. Pecahkan telur. Telur memang kita kena masuk dalam bekas dulu sebab takut dia apa? Dia busuk. Right. Bismillahirrahmanirrahim. Besarkan api. Kacau yang kat tepi ni. Besarkan api. Nampak? Jangan gaul dulu.
daun bawang. Nampak tak? Okay. Nak hitam boleh tambah hitam, tak cukup hitam. Kucing goreng macam ni kena hitam. Bila dah hitam baru nampak. Wow. Kucing goreng. Special. Dah hitam barulah nampak kucing gorengnya. Tauge siap. Ini memang menu favorite saya ni. Mana favorite you ya? Kucing goreng. You suka yang merah tu, yang tu dah kering. Kalau ada kerang boleh letak kerang. Kalau ada kerang boleh letak kerang. Cili potong. Wow. Cili padi potong. Cili jeruk. Subhanallah. Jat, Subhanallah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Dah siap. Dah Ira dah. Telur ada Ira. Wow. Masya Allah. Kau pilih yang mana? Kuning cair, kuning cair. Kuning cair, sekejap. Mi tadi lah, mi. Mi tadi, so kita tunjukkan. Kita tunjukkan gambar udang. Okey, sorry. Sekejap. Tuan-tuan dan puan-puan, kuitiau goreng Emila Tambi Husin. Masya Allah. Alhamdulillah. Kuitiau goreng ni juicy ni. Dia moist dengan telur kuning cair juga. Okey. Okey dah. Angkat. Angkat ya. Boleh nak ambil gambar. Nak ambil gambar pula. Angkat. Angkat. Okay, so saya tinggalkan anda semua dalam rahmat dan puncakan Allah SWT. Bila minta, petang ni bila tak ada. Bila tak ada petang ni, okay. Hari ni, bila halalkan pukul 9, insyaAllah besok kita jumpa lagi jam 11 pagi, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tinggalkan anda semua dalam rahmat dan puncakan Allah SWT.